berusaha meningkatkan pendapatan dan taraf hidup kaum nelayan sering diberikan perhatian khusus oleh kerajaan. Sehubungan itu, Persatuan Nelayan Kebangsaan, NIKMAT, telah ditubuhkan pada 30 November 1985 di bawah Akta 44, Akta Persatuan Nelayan tahun 1971. Tujuan utama penubuhan NIKMAT ialah untuk menyatupadukan seluruh tenaga nelayan di negara ini ke arah meningkatkan taraf ekonomi dan sosial serta menjadi saluran utama membela nasib kaum nelayan. Penubuhan NIKMAT ini dah adalah salah satu daripada matlamat dia untuk membantu sosioekonomi masyarakat lain melalui pelaksanaan aktiviti-aktiviti ekonomi dan sosial yang kita laksanakan sekarang. Kita ada tabung kebajikan dan kita gunakan tabung kebajikan ini untuk membantu masyarakat nelayan terbalik. Contohnya dalam melaksanakan skim pelindungan untuk masyarakat nelayan, kita mewujudkan satu yayasan nelayan yang berperanan untuk mendidik anak nelayan ini melalui program-program pendidikan. Kalau kita nak basmi kemiskinan keluarga nelayan itu, pendidikan itu kita kena bagi penekanan. Pendidikan merupakan satu asas yang kukuh untuk memastikan bahawa keluarga nelayan itu dapat mengubah nasib mereka. Pembekalan minyak diesel mula dilaksanakan pada tahun 1987. Kerajaan melantik NIKMAT sebagai pemborong diesel bersubsidi kepada nelayan melalui Persatuan Nelayan Kawasan sebagai peruncit bermula pada 1 Januari 2006. NIKMAT mempunyai pusat jualan runcit diesel sebanyak 27 buah di Komplek LKIM, 23 buah di JT Persatuan Nelayan dan 70 buah di JT sewaan di seluruh negara. NIKMAT mempunyai 2 kilang air batu utama yang mengeluarkan dan memasarkan air batu kepada nelayan, iaitu kilang air batu NIKMAT Fort Kuantan Pahang dan kilang air batu NIKMAT Cendering Kuala Terengganu. Kilang air batu NIKMAT Fort mula beroperasi pada tahun 2012 dengan kapasiti pengeluaran sebanyak 50 tan sehari. Kini dengan jumlah pengeluaran 180 tan ais sehari telah dapat menampung permintaan dari pihak nelayan di kawasan Kuantan dan juga kawasan Pekan. NIKMAT mempunyai kemudahan logistik pengangkutan terdiri daripada loji berinsulasi, lori sejuk beku dan lori tangki. Kesemua lori NIKMAT beroperasi di seluruh negara termasuklah negara jiran seperti Thailand dan Singapura. Penjualan ikan rakyat mula dilaksanakan pada Februari 2012 di mana NIKMAT menjadi pembekal kepada Persatuan Nelayan dan beberapa rangkaian kedai usahawan terpilih seluruh negara. Terdapat 93 rangkaian kedai telah menjalankan penjualan ikan rakyat terdiri dari rangkaian Kedai Rakyat 1 Malaysia, KR1M, Kedai Felda, Kedai Felkra dan Kedai Usahawan NIKMAT. NIKMAT sedang merancang penambahan 30 ke 50 buah rangkaian kedai di seluruh negara. Kilang pemprosesan hasil perikanan NIKMAT di Puchong, Selangor mempunyai kapasiti pengeluaran sebanyak 30 tan sebulan. Ia mengeluarkan jenama produk Enna yang mempunyai persijilan GMP, Halal, One Malaysia Best dan Mesti. Produk yang dikeluarkan seperti burger, naga, jejari ikan, keropok leko, bebola sotong dan bebola ikan. Inisiatif penubuhan MyFarm Outlet merupakan terusan idea Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Abdul Razak sebagaimana diumumkan beliau dalam Perutusan Khas Pengubahsuaian Bajet 2016 pada 28 Januari 2016. MyFarm Outlet menyediakan saluran pasaran pilihan kepada pengguna untuk mendapatkan bekalan keperluan harian dengan harga berpatutan kerana ia dibekalkan terus kepada penjual tanpa melalui orang tengah. Harga yang ditawarkan oleh MyFarm Outlet adalah berpatutan dan mampu dibeli oleh orang ramai. Projek Tandakan Kupang ini dijalankan di Kampung Teluk Jawa, Masai Johor bermula pada tahun 2003. Ia mempunyai keluasan seluas 2 ekar dan bilangan tali perangkap sebanyak 60,000 unit. Pengeluaran Tandakan Kupang ini adalah sebanyak 280 metric ton setahun. Projek ini bukan sahaja memberi peluang kepada pengusaha yang terdiri daripada gabungan persatuan nelayan tetapi melahirkan usahawan dan juga memberi pendapatan yang lumayan kepada golongan berpendapatan rendah. Projek Bot Pukat Jeruk NIKMAT telah beroperasi pada awal Oktober 2013 dengan pembiayaan sebanyak RM2 juta. Pendaratan ikan Bot Pukat Jeruk NIKMAT beroperasi di Komplek LKIM Kuala Perlis.
Ia berupaya menghasilkan purata tangkapan sebanyak 60 metrik tan sebulan dan merupakan sumber ikan pasar tani, pasar borong dan bekalan ransum segar kerajaan. Setelah lebih dari 3 dekad penubuhannya, Nikmat telah berjaya memberi bantuan serta membaiki taraf hidup nelayan seluruh negara. Hasil dari kecakapan dan kepakaran ahli jemaah pengarah serta pengurusan yang berwawasan dan efektif, kejayaan Nikmat meningkatkan taraf hidup dan ekonomi seluruh nelayan adalah merupakan matlamat utama penubuhan dan menjadi kebanggaan seluruh masyarakat nelayan.